Nak pergi mana? Nak pergi mana? Hari ni kita nak pergi jumpa owner lama motor saya ni. Ya, hari ni nak pergi jumpa Joe RT3, Joe Chong. Saya beli motor ni dari dia pada bulan Disember tahun lepas, Christmas Eve. Macam Christmas Eve punya present lah untuk sendiri kan. So hari ni kita nak pergi jumpa Joe. Nak buat apa? Sajalah, nak pergi lepak. Tak adalah. Hari ni nak pergi jumpa Joe sebab nak tukar roller apa? Roller kat motor ni. Roller CVT lah. Is that what you call it? I don't know lah. Sebab motor ni I masih newbie. So roller CVT kan. Sebab apa? Sebab time tu sebelum I bawa motor ni, time beli kat dia memang dah tukar kot ni motor. Tapi after some usage kan, dia dah loose. So bunyi dia klak bila time idling lah. So hantar pergi enforce, pergi check. Time tu time service kan. So ingatkan apa, belting kan problem ataupun benda-benda lain lah. Tapi lepas check, dia kata roller yang apa dah makan lah. So loose, dia bunyi klak-klak-klak lah. So, lepas tu dah tukar ori punya roller, dah tak ada bunyi. Tapi feeling motor tu dah lain lah. I pun tak tahu macam mana nak describe macam mana feeling dia. So since I nampak apa, Joe ada posting ada roller for sale kan, dia pun tanya dia lah, boleh tak kena I datang nak tukar roller ni. Dia kata datang ke. Tapi dia ni sekarang tengah kerja. So I tunggu lah, lepas dia habis kerja tu I pergi rumah dia. Oi, lori ni. Okey, cuaca pun nak hujan. So saya keluarlah awal sikit, pergi kedai Aman Suria lepak jap, sementara tunggu Joe balik daripada kerja lah. Tak pernah I ride kat LDV time-time macam ni. Gila je juga, so busy Alright, so let's just enjoy the ride and you guys enjoy the music. Cuaca dah mendung. Bila masa ni, the sky will open soon. Aku pakai jaket tapi pakai seluar pendek.
dah turun. Hujan dah turun. Okay, I start footage lah. Aku GoPro masuk air tadi. Alright, nanti kita continue ke tempat Joe lah. Hujan. Okay, tadi lepas jap ke kedai. Sekarang kita pergi ke rumah Joe. Aduh, pilih hari yang tak ngam lah. Hari tu pergi Philippines pun tak ngam, hari-hari hujan. Ni sampai kat Malaysia pun hujan. Ni depan nak ride harap-harap tak hujan lah arah selatan. Tapi well, that's how it is lah. Default. Alright, dah habis kat rumah Joe. Thank you Joe Chong, thank you JOE RT3 for molest my bike. So kita dah tukar roller CVT daripada original 6 biji 20 gram, kita tukar, keluarkanlah 3 biji 20 gram tu tukar dengan 18 gram. The original yang I dapat time I beli motor dengan dia tu 19 dengan 21 gram. Time tu memang I like that performance lah. But Joe said try this 1820 dulu, tengok macam mana lah. I pun okay, no problem. So far I can feel the difference is pickup lah. Pickup memang back to what I felt last time lah. But I like the pickup, not more of the top speed. Tapi top speed tu tengok lah, time pergi ride tu kita try. So now kita balik. Oh, jam gila. I dah lama tak jam macam ni. Sebab selalu habis kerja pun pukul 10 mana ada jam lah kan. Ni jam kau-kau. Alright, thank you so much for watching this short video. Hope you guys enjoy it and learn something. Kepada rakan-rakan RT3 yang lain yang nak pasang barang tu, spotlight ke, footrest ke, bracket ke, apa-apa je lah, bolehlah contact brother Joe Chong, brother JOE RT3. Okay then. Laju ambil ni. Piwit. Okay then, thank you again. Bye bye. Till the next ride.